FEM kini mula panik selepas FIFA menunjuk bukti. PRN Sabah sudah bermula. Kairi Jamaluddin sedih kawasan paling kaya didiami olehnya diancam oleh pencakar langit dan arak menjadi debat baru untuk Malaysia Madani. Inilah intipati berita utama untuk minggu 5 Oktober ke 11 Oktober 2025. Saya Papa Ganesan dan anda menonton Kuasa Lain. Berita pertama, FAM O FAM. Titisan air mata untuk pemain warisan. FISA mengeluarkan asas keputusan mereka menghukum FAM dan tujuh pemain bola sepak Malaysia yang didapati oleh badan bola sepak antarabangsa sebagai tidak mempunyai atuk atau ataupun nenek daripada Malaysia. Banyak soalan yang dulu ditanya kini terjawab. FAM perlu fail keseluruhan bantahan mereka secara bertulis dalam masa 8 hari ataupun 14 Oktober 2025. Satu Malaysia menunggu untuk melihat apakah Ya FAM akan menulis dalam bantahan mereka ataupun penerangan yang mereka akan hantar kepada FIFA. Banyak perkara yang FAM tidak sanggup memberitahu rakyat Malaysia sebelum ini sekarang terkeluar dalam laporan FIFA minggu ini. Tetapi semua dalam bahasa orang putih dan menggunakan jargon undang-undang yang orang biasa kurang faham. Mari kita telitikan satu demi satu. Yang pertama kita dapat tahu melalui laporan ini yang dia yang membuat laporan terhadap Malaysia adalah Vietnam, negara Vietnam, negara jiran kita. Selepas mereka kecundang 4-0 di Stadium Bukit Jalil pada 10 Jun 2025. Selepas laporan dibuat oleh negara Vietnam, pasukan lawyer FIFA membuat siasatan dan mendapatkan salinan surat beranak asal atau ataupun nenek yang FAM kata lahir di Malaysia FIFA kata di dalam ketujuh-tujuh sijil yang diberi oleh FAM ada unsur penipuan contohnya pada 6 Jun 2025 FAM file dokumen yang Datuk Rodrigo Julian Holgado yang bernama Omar Eli Holgado Gadon dilahirkan di Georgetown, Pulau Pinang pada 27, 27 Julai 1932. Ini menurut sijil kelahiran yang bertarikh 27 Jul 1975 yang dikeluarkan oleh Jabatan Pendaftaran Negara Malaysia. FIFA pula mendapat salinan sijil kelahiran asal Omar Eli Holgado Garden daripada negara Argentina dan mendapati yang dia sebenarnya lahir di Caseros, Buenos Aires, Argentina. Bukan Georgetown, Pulau Pinang tetapi Caseros, Buenos Aires. Ini sama untuk turutan maklumat yang diberikan untuk enam pemain-pemain lain daripada FAM. Maksudnya, tujuh pem pemain ini berdasarkan nama atuk dan nenek mereka yang diberikan oleh FAM kepada FIFA sebenarnya tidak lahir di Malaysia. Mungkin setiap pemain ini yang tujuh-tujuh ini masing-masing ada tiga orang atuk dan nenek lain. Mungkin salah seorang daripada mereka daripada Malaysia. Kedua, JPM menyatakan yang mereka tidak pernah melihat sijil kelahiran asal mana-mana pemain ini. Mereka mengeluarkan sijil berdasarkan maklumat sekunder, secondary dan juga dokumen-dokumen lain. Kalau FIFA boleh mendapatkan salinan sijil kelahiran semua atuk nenek yang dinamakan oleh FAM, kenapa JPN Jabatan Pendaftaran Negara tidak boleh dapatkan salinan sijil yang sama daripada pemain-pemain ini? Adakah pemain-pemain ini enggan bekerjasama dengan JPN? dan kalau mereka tidak boleh bekerjasama kenapa JPN mengeluarkan surat beranak berdasarkan maklumat sekunder kalau kita rakyat biasa pergi ke pejabat JPN kita akan dihalau kalau kita hanya ada bersama kita maklumat sekunder dia akan bagi tahu kita polisi SOP peraturan undang-undang negara dan perintah menteri kepada JPN tetapi untuk tujuh pemain ini, tanpa mereka sendiri hadirkan diri untuk disoal selidik, untuk ditemu ramah, tanpa satu peratus tahap penelitian yang diamalkan apabila JPM berurusan dengan rakyat Malaysia, di mana rakyat Malaysia perlu memberikan borang, cop kerajaan, surat perintah mahkamah untuk pemain-pemain ini. JPN mengeluarkan sahaja sijil kerakyatan berdasarkan maklumat sekunder. Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution berkata berulang kali yang semua prosedur bawah Perkara 19 Perlembagaan Malaysia telah diikuti. Tetapi antara syarat kerakyatan untuk mereka yang tidak lahir di sini adalah mereka perlu duduk di Malaysia 10 daripada 12 tahun lepas. Dan untuk tahun terakhir sebelum mendapat sijil, mereka duduk sepenuhnya di Malaysia saja Tak boleh pergi Bercuti di Hatyai Ataupun di Bali Ataupun bermain bola sepak Di Spain Ataupun Mexico So macam mana Pemain-pemain ini Dapat sijil kerakyatan Perkara ini Tidak masuk akal Khususnya Bila menteri cakap Semua requirements Yang ada bawah Perkara 19 Perlembagaan Malaysia Telah dipenuhi Dengan itu kita Tertanya Kita bertanya Adakah bagaimana FAM akan menyangkal tujuh sijil kelahiran yang FIFA kini pegang dan sekiranya mereka boleh menyangkal, maka dengan itu FAM akan menjadi legend baru. Sebab apa yang FAM perlu sangkal adalah bukan satu tapi tujuh sijil kelahiran yang FIFA kini pegang. Minggu ini menteri mula melembutkan bahasa dia dia cakap ini adalah antara FAM dan Jabatan Pendaftaran Negara ataupun FAM dengan uh, bahan, uh, dengan badan Indo FIFA ataupun FAM dengan Alien tapi yang pasti kini apa kita nampak ini bukan dengan dia bukan dengan menteri dalam negeri menteri sukan pula Bukan yang Hana Yo tahu apa-apa ten, tentang bola sepak sebelum jadi menteri. Kini Hana meminta masa untuk melihat jawapan FAM kepada FIFA. Dia kata biarlah kita sabar dahulu. Jom kita lihat apa FAM memberitahu FIFA. Soalan terbesar yang perlu ditanya pada pada hari ini adalah pihak mana yang paling senyap sepanjang minggu ini sejak FIFA keluarkan dokumen 19 muka surat mereka dari seniak itulah mungkin sebenarnya kita tahu siapakah dalang sebenar dalang sebenar di belakang perkara ini yang menjadi mangsa terbesar adalah penyokong bola sepak Malaysia mereka yang sayangkan pasukan bola sepak mereka bukan sebab pasukan kita kuat dan boleh sampai ke world cup tetapi mereka sayangkan bola sepak dan melihat pemain-pemain mereka bermain untuk harimau Melaya. Mereka tidak suka diketawakan oleh negara-negara jiran. Sekiranya Indonesia berjaya melayakkan diri ke World Cup 2026, kita akan semakin dikenakan di dunia maya. FM ada kali lupa yang mereka dipertanggungjawabkan dengan maruah negara. Kini berjuta-juta rakyat Malaysia mungkin akan menjadi mangsa kecuaian FAM. Berita kedua, Khairi Jamaluddin sedih mereka membina bangunan besar mana dia chilling. Ada berita seronok buat kita ketawa seperti melihat Khairi Jamaluddin dan orang-orang kaya dari Bukit Damansara ataupun dalam bahasa orang putih Damansara Hype Folks komplain tentang bangunan 60 tingkat yang akan dibina dekat dengan kelak taman perumahan mereka mengganti bangunan lama. Bagi mereka kononnya ia menghancuri tema dan fungsi taman mereka. Menghancuri tema dan fungsi taman mereka yang diisi dengan rumah-rumah yang termahal di Kuala Lumpur. Oleh kerana itu, mereka turun padang dan pegang plekat pada 4 Oktober 2025 apabila 300 penduduk turun untuk membuat tunjuk perasaan. Menurut pengurusi Persatuan Penduduk Bukit Damansara, Ahmad Sufian Abdul Majid, nisbah plot tersebut jauh lebih jauh melebihi had 16 yang digariskan dalam pelan tempatan Kuala Lumpur 2040 adakah perlu kita kisah tentang masalah ini? Masalah penduduk Bukit Damansara. Biar saya cerita sedikit. Ini bukan isu ambil tanah ataupun isu hilang apartmen sebab pembinaan semula seperti di bawah Urban Renewal Act, rang undang-undang akta pembaruan semula bandar yang bakal diluluskan di Parlimen Oktober ini. Tidak bukan orang miskin tak ada tempat untuk bermalam ataupun ada senario mana lapan orang dalam unit yang ada dalam unit duduk di mana hanya ada dua bilik sahaja di mana mereka hidup dengan kesengsaraan tidak ini tentang KJ Khairi Jamaluddin dan gengnya yang bila berkuasa menyatakan orang biasa tidak berhak menyuarakan tentang perkembangan dan pembinaan baru di kawasan mereka. Masa KJ di pejabat Perdana Menteri dengan ayah mertuanya, mereka tidak kisah yang semua keputusan pembangunan di seluruh negara dibuat oleh pejabat Perdana Menteri. Tapi kini, tanpa kuasa, mereka marah yang ada orang ingin membina pencakar langit, skyscraper Dekat dengan rumah mereka. Kata mereka, More traffic dan boleh block view mereka. Dan KJ berdiri bersama orang-orang kaya seperti adik Najib Razak. Bekas pengurusi CIMB, Nazir Razak. Kawan rapat Nazir pun ada di sana. CEO AirAsia, Tony Fernandez. Juga ada mereka daripada puak lain. Bekas pengurusi bersih dan peguam terkenal Ambiga Srinivasan. Yang semua orang ini mereka lah orang kaya yang menggajikan beratus ribu ataupun berjuta-juta rakyat mereka. Eh, berjuta-juta rakyat Malaysia. Mereka tak gemar melihat bangunan besar dekat dengan rumah mereka, rumah kat rumah mahal mereka. Macamlah kami semua di di kawasan yang tidak super rich suka pembangunan baru kami pun tak suka pembangunan baru dia bawa trafik dan dia bawa uh, kesesakan isu ini bersama dengan pembangunan di Sungai Baru dan juga pembangunan di Desa Park di Kuala Lumpur di mana hujahnya adalah pembangunan tidak teratur memberi kita satu jendela satu pemandangan baru Sebenarnya banyak pembangunan berlaku di Kuala Lumpur dan bukan di bawah kuasa rakyat. Dan inilah membuat banyak rakyat ketawa apa yang berlaku di Bukit Damansara. Airnya kena kat hidung mereka. Sebenarnya pembangun dan pentadbir bandar ataupun nama seksi mereka, pihak berkuasa tempatan PBT mempunyai hubungan terbaik. Pembangun nak untung dan pentadbir walaupun tidak kisah tentang rakyat biasa somehow boleh bersahaluan dengan pembangun malah sentiasa mereka sewaktu dengan pembangun dan mereka semua penjawat awam antasan mereka seperti mana mereka yang duduk di Bukit Damansara inilah apa yang berlaku apabila 60 tahun selepas kita mansuhkan pilihan raya tempatan di Malaysia rakyat tidak ada kuasa ke atas bandar maupun majlis mereka. Mereka hanya boleh protes, berdiri di tepi jalan mengharap, mengharapkan mereka yang berkuasa akan memikirkan rakyat biasa. Dan hari ini, minggu ini, hujung minggu lepas, mereka-mereka di Bukit Damansara merasakan apa yang dirasakan oleh rakyat lain. Sejak 2008, Pakatan Rakyat yang kemudian menjadi Pakatan Harapan yang kini tunggak utama Kerajaan Perpaduan menjadikan pilihan raya tempatan. Tetapi nampaknya langsung tidak ada niat untuk merealisasikan impian itu. Nampaknya Pakatan Harapan walaupun menjadikan dahulu pilihan raya tempatan, sebenarnya tidak Inginkan rakyat memilih siapa yang menguruskan bandar-bandar mereka. Isu Bukit Damansara, Wisma Damansara dan reaksi rakyat kepada keluhan masyarakat kayangan menampakkan perubahan, perubahan besar di kalangan rakyat. Kini terang yang isunya adalah bukan isu perkawaman. Apa yang kita alami sekarang adalah isu kelas antara mereka yang berada dan mereka yang tidak dan apa yang berlaku di Bukit Damansara adalah kelas atasan akhirnya merasakan apa yang kita semua kelas bawahan merasakan berita ketiga perang untuk Sabah bermula dengan tim bintang Sailang presiden mereka ketua menteri Sabah Haji Jinoor mengumumkan dewan undangan negeri Sabah ke-16 dibubarkan pada 6 Oktober 2025. Dan mangsa pertama pengumumannya adalah Timbalan Ketua Menterinya Jeffrey Kitingan yang menguasai STAR, Parti Solidarity Tanah Airku. Lima adun STAR mengulangi pendirian mereka untuk terus bersama gabungan rakyat Sabah pada pilihan raya ke-17 Sabah dan menyokong kepimpinan Haji Jinor yang menerajui gabungan GRS. Maksudnya, mereka tidak ingin bersolidariti dengan Presiden mereka Jeffrey Kitingan dan kini beralih sokongan kepada Haji Jinor. Mereka adalah Timbalan Presiden Star Elron Angin Adun Suk, Robert Tawik, Adun Bingkor, Naib Presiden Anwar Ayub, iaitu Adun Liawan, Flavia Eng, Adun Tulit dan Abidin Madinkir daripada kerusi panginatan. Mereka membuat keputusan ini berikutan keputusan Kitingan, Jeffrey Kitingan membawa keluar parti mereka daripada GRS selepas Ketingan menolak pakatan pilihan raya dengan pakatan harapan. Ketingin percaya yang kerjasama dengan pakatan harapan bertentangan dengan kehendak akar umbi yang mahukan perwakilan tempatan. Pada masa yang sama, Parti Maju Sabah (SAP) juga meninggalkan GRS atas dasar yang sama. Presidennya Yong Teck Lee menjangkakan berlaku pertemuan antara parti-parti dalam Gabungan Rakyat Sabah (GRS), Pakatan Harapan (PH), dan Barisan Nasional (BN) menjelang pilihan raya negeri ke-17. Katanya, sampai hari penamaan calon nanti, kamu akan nampak masalah GRS, Pakatan Harapan dan, dan sebagainya akan timbul mereka berlawan sesama sendiri. GRS, PH, BN dan lain-lain akan bertembung antara satu sama lain. Maka saya tidak nampak selepas pilihan raya nanti masih ada GRS. Akan ada satu gabungan baru antara parti-parti tempatan sahabat sahaja untuk membentuk kerajaan. Yong membuat ramalan ini sewaktu dia berada di lapangan terbang Kota Kinabalu untuk menyambut kepulangan Jeffrey Kittingan di Sabah pada 7 Oktober 2025. Prinsip lari dan tukar parti satu kebiasaan di Sabah. Pilihan raya negeri terakhir berlaku pada Oktober 2020 kerana parti warisan yang memimpin Sabah kehilangan majoriti apabila ramai adunnya keluar parti untuk menyokong Musa Aman yang kini yang dipertua negeri Sabah. Ramai yang lari daripada warisan pada hari pada tempoh tersebut kini duduk dalam GRS. Dalam pilihan raya yang akan datang, pengundi akan kemungkinan menghadapi sehingga lima blok utama dengan lebih daripada 40 parti politik dan mereka perlu memilih daripada semua parti-parti tersebut. Tim yang mempunyai paling kurang complication adalah parti warisan yang akan bertanding solo dalam pilihan raya ini. Pihak JRS, Pakatan Harapan dan UMNO Barisan Nasional akan cuba mencari formula di mana walaupun akan berlaku beberapa pertembungan antara mereka, mereka akan cuba membuat persetujuan untuk mengurangkan jumlah pertandingan tiga penjuru yang melibatkan tiga blok ini sukar untuk memahami sebenarnya. Sebab walaupun pimpinan Pakatan Persekutuan yang di bawah Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan pemimpin Bayesan Nasional Persekutuan Zain Hamidi mempunyai hubungan yang super erat, perkara yang tidak sama boleh perkara yang tidak sama berlaku di tahap negeri di mana hubungan antara Pakatan Sabah BN Sabah dan GRS ada banyak kekurangan. Apa yang akan ditunggu-tunggu adalah berapa banyak parti yang boleh uh, boleh persahabatan STAR dan SAP boleh tarik untuk membentuk satu blok baru ataupun sekiranya STAR dan SAP akan mencari jalan untuk bekerjasama dengan warisan. Semua pada masa ini nampak samar-samar sahaja. Ataupun mungkin apa yang akan berlaku adalah free for all. Mengikut ramalan Yong. Kenapa nak cuba bincang sehingga hilang semua air liur? Biar semua bertanding mana boleh dan selepas habis hari pengundian, mereka yang pro parti tempatan dan menang kerusi, boleh cuba mencari jalan untuk membentuk kerajaan tempatan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR SPR akan mengadakan mesyuarat pada 16 Oktober 2025 di mana mereka akan menentukan bila hari penamaan calon dan hari pengundian akan berlaku Untuk kami di Kuasa Live kami jangka hari penamaan calon akan berlaku pada penghujung Oktober dan pengundian sama ada pada hujung minggu 15 16 November ataupun 22 23 November. Berita keempat, arak di sini, di sana. Pelancongan perlukan arak. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, MOTEC mengambil iktibar daripada kejadian menghidangkan arak dalam acara rasmi kerajaan Global Travel Meet 2025. Gala Dinner pada 1 Oktober. Dan kini akan memastikan kejadian seumpama itu tidak berulang. Dalam satu kenyataan pada 7 Oktober 2025, Motec memaklumkan pihaknya akan memastikan setiap pelaksanaan program di bawah seliaannya mematuhi garis panduan serta etika yang telah ditetapkan. Menurut kenyataan Motec, Motek menerima teguran Perdana Menteri Anwar Ibrahim berhubung penganjuran majlis makan malam yang tular baru-baru ini. Motek dengan penuh rasa tanggungjawab dan takzim amat menyesali sebarang kekeliruan atau salah faham yang menimbulkan ketidakselesaan dalam kalangan rakyat. Kenyataan dikeluarkan oleh kementerian dan bukan oleh menteri Motek Tiong King Seng. Baru semalam, Menteri sendiri berkata, menurut Tiong, cuma saya buat kesilapan malam itu. Saya tidak umum bahawa majlis tersebut bukan lagi official dinner. Backdrop majlis itu ada tertera logo Tourism Malaysia. Itu sahaja. Yang lain-lain seperti nama penganjur industri tidak kelihatan di paparan tersebut. Kata Nia ketika menjawab soalan Wan Hassan Muhammad Ramli daripada Perikatan Nasional Dungun di Dewan Rakyat semalam. Tiong menjelaskan penyertaan kementeriannya hanya secara simbolik dan tidak melibatkan sebarang pembiayaan atau penglibatan rasmi kerajaan. Cara Tiong menjawab, kami rasa Menteri dari Sarawak, -Sarawak ini bukan kesal yang ada arat di majlis. Tetapi pendapatnya adalah tidak ada usaha untuk membezakan majlis rasmi dan majlis tertutup. Secara rasmi, di majlis-majlis kerajaan Malaysia, arak tidak dibenarkan. Tetapi, banyak majlis korporat yang dihadiri oleh menteri-menteri kita yang menghidangkan arak. Dua perkara daripada isu ini. Satu, kerajaan Malaysia mengutip lebih daripada 2 bilion ataupun 0.5% sumber kewangan belanjawan kita daripada ARA ataupun daripada Axis ARA. Ini tidak termasuk pulangan daripada SST yang dikutip di semua hotel, pub dan klub di seluruh negara kerana menghidang arah. Kedua, sekiranya Malaysia menutup penjualan arak di Malaysia, bilangan pelancong akan menurun mendadak. Kita perlu hanya melihat pelancongan dan bilangan pelancong yang pergi ke Brunei yang mengamalkan polisi zero tolerance kepada arak. Maka menarik yang isu arak timbul di Majlis Kementerian Pelancongan, MOTEC. Kami mempelawa semua penonton Kuasa Live untuk memberi komen dan pendapat tentang tempat dan kesesuaian arak dalam ekonomi dan kehidupan biasa di Malaysia. Dan seperti dirancang, tular pada masa yang sama rakaman video daripada siaran langsung yang menunjukkan CEO Petronas berada dalam acara semburan minuman keras ketika berada di atas podium Formula One Singapura pada 5 Oktober 2025. Selalu dia selepas uh, race habis dan apabila hadiah diberi dan bila ada ketiga-tiga pemenang berdiri di podium, majlis akan berakhir dengan semburan air champagne. Selalu dia champagne itu arak lah. Dan Tengku Muhammad Taufik, Tengku Aziz CEO Petronas berada di sana. Dan oleh kerana itu, dia memohon maaf atas keterujaan meraihkan kemenangan pasukan Mercedes AMG Petronas Formula 1 di Grand Prix Singapura. Dia menjelaskan kejadian itu berlaku secara spontan sebab tim dia dah menangkan dan akibatnya dia rasa sangat teruja untuk meraihkan kemenangan pasukan dengan itu dia terus memegang botol champagne dan membantu semua tim dia meraihkan kemenangan. Kata Tengku Taufik, saya ingin menjelaskan bahawa saya tidak mengambil sebarang minuman keras. Namun sebagai seorang Muslim, Tengku Taufik, saya akui saya seharusnya tidak terlibat dalam sebarang bentuk sambutan sedemikian. Oleh itu, saya ingin memohon maaf atas perbuatan saya yang secara tidak sengaja telah menyinggung perasaan dan saya mengambil sepenuh tanggungjawab di atas segala tindakan saya. Kata ni dalam satu kenyataan yang dikeluarkan minggu ini. Petronas adalah nadi ekonomi negara, syarikat Fortune 500 dan menyumbang hampir 20% wang belanjawan negara. Dia juga sponsor besar team Mercedes di Formula 1. Formula 1 yang penuh dengan elemen-elemen lifestyle orang kaya dan juga arak. Seperti mana yang saya sebut. Sila letak komen tentang insiden Motek dan juga tentang CEO Petronas. Sejauh mana anda setuju atau tidak setuju dengan apa yang berlaku? kami ingin memulakan satu debat tentang peranan Arab dalam kehidupan khususnya dalam kerajaan Malaysia. Itulah berita untuk minggu 5 sehingga 11 Oktober 2025. Kami menjangka berita minggu depan akan diisi penuh dengan carangan-carangan belanjawan yang Perdana Menteri akan sampaikan hari ini. Pamela Ling masih hilang, masih tiada khabar dan proseding masih berterusan di Kota Kinabalu, inquest Zara Kairina Mahathir. Tetapi masih ada, masih diterima adalah maklumat-maklumat yang hampir sama. Sehingga kita berjumpa lagi minggu depan di Malaysia yang terlalu madani. Bye!